Assalamualaikum. So malam ni dengan Cikgu Farah, kita continue dengan kita punya sejarah. So yang ni part 1. Okay, so bab 2, perlembagaan persekutuan. Okay, so sebelum ni Cikgu ajar dalam bab 1. So bab 1 ada satu chapter lagi, 1.4, subtopik tu. Yang tu Cikgu rasa boleh kot korang go through sendiri, sebab dia cuma melibatkan pemerintahan dengan rakyat. So kali ni Cikgu masuk dengan bab 2 dah. Okay, so bab 2 adalah perlembagaan persekutuan. So first awak kena tahu apa itu perlembagaan. So perlembagaan ni adalah undang-undang yang tertinggi. So kalau kedaulatan kuasa tertinggi, kalau perlembagaan undang-undang tertinggi. Okay, so barulah awak kena tahu apa tu perlembagaan persekutuan. So perlembagaan persekutuan ni adalah dokumen undang-undang bertulis. So undang-undang perlembagaan ni dia bertulis. So dokumen undang-undang bertulis yang menjadi teras pada sistem pemerintahan negara. So itu adalah perlembagaan persekutuan. Ataupun dengan cara mudahnya, awak boleh dalam bahasa, ini bahasa buku teks. So kalau cikgu bagi tahu dengan student cikgu, diorang boleh hafal just cakap apa perlembagaan persekutuan ni adalah gabungan negeri-negeri yang membentuk persekutuan, negeri-negeri persekutuan yang mengamalkan perlembagaan dalam undang-undang mereka. Macam tu. So itu untuk ayat sendiri. So yang ni ayat buku teks. So apa itu perlembagaan persekutuan? Dokumen undang-undang yang menjadi teras pada sistem pemerintahan negara. Okay, so selepas awak dah faham dia punya terms ni, awak kena tahu macam mana perlembagaan persekutuan ni muncul ataupun wujud. Macam mana dia diasaskan. So dia berasas daripada first Undang-Undang Negeri Melayu. Yang kedua adalah Undang-Undang Inggeris. Okay, so kita tengok dulu dekat Undang-Undang Negeri Melayu. So Undang-Undang Negeri Melayu dia bermaksud raja sebagai pemerintah. Okay, sebab saja sebagai pemerintah, rakyat pula dia kena menunjukkan kesetiaan. Okay, so walaupun dia tak cakap ni perlembagaan, tapi sebenarnya secara tak langsung dah wujud, dah perlembagaan sebenarnya dulu. Okay, lepas tu, undang-undang dengan sistem pemerintahan ditentukan oleh raja. So raja yang mentadbir dahulu. Okay. Lepas tu contoh undang-undang bertulis yang wujud adalah so contoh undang-undang dia antaranya adalah Hukum Kanun Melaka dengan Undang-Undang Laut Pahang. Undang-Undang Laut Melaka. So hukum kanun Melaka dengan Undang-Undang Laut Melaka. So ada lagi yang lain. Bila dah wujud undang-undang bertulis yang ni, barulah negeri-negeri lain pun ikut. So antaranya undang-undang Kedah dengan undang-undang Johor. So ni antaranya yang follow jejak Hukum Kanun Melaka dengan Undang-Undang Laut Melaka ni. Okay, lepas tu habis dalam dari segi Undang-Undang Negeri Melayu. So kita tengok pula dalam Undang-Undang Inggeris. So Undang-Undang Inggeris dia diasaskan oleh British. So diasaskan oleh British dan dia perkenalkan di negeri-negeri selat. So negeri-negeri selat apa? Pulau Pinang, Melaka dengan Singapura. So cikgu cuba buat short form je. Okay, lepas tu dia berdasarkan apa? Charter of Justice. So Charter of Justice ni adalah undang-undang yang ada dekat England.
Okay, lepas tu dah ada dekat England, dia just ambil beberapa part saja yang dapat disesuaikan dengan negeri-negeri selat. So yang itu selepas diorang ambil beberapa je, dia ambil apa? Yang dia ambil adalah Charter of Justice 1807. So apa tujuan Charter of Justice ni? Tujuan dia adalah untuk melindungi penduduk asal. Dia nak melindungi daripada apa? Daripada ditindas dan macam ketidakadilan. Gitu. Okay, so daripada Charter of Justice ni, tapi untuk Sarawak dia special sikit. So Sarawak dia ada undang-undang dia sebab dia orang tak ada raja. So dia punya undang-undang dia adalah ni untuk Sarawak. The Sarawak Application of Law. Okay, so lepas tu ada Ordinance 1949. Okay, lepas tu untuk Sabah pula pun sama, dia ada undang-undang dia sendiri, iaitu Sabah Application of Laws Ordinance 1951. Okay, so untuk Sabah Sarawak, biasanya undang-undang dia memang ada nama Ordinance-Ordinance ni. Sabah dengan Sarawak dia special. Okay, lepas tu untuk Charter of Justice dia ada tiga. So Charter of Justice yang pertama, nak tulis mana ni? So cikgu padam sikit ni. So dia padam ke atas lah. Okay, so untuk Charter of Justice dia ada tiga. So Charter of Justice yang pertama dekat Provina. So cikgu buat short form je. Charter of Justice yang nombor satu dekat Pulau Pinang. Lepas tu Charter of Justice yang nombor dua dekat, dia gabungkan Mahkamah Singapura dengan Melaka dengan Pulau Pinang. Lepas tu Charter of Justice yang ketiga, dia ada tumbuhkan mahkamah di Singapura dengan Melaka, lepas tu dengan Pulau Pinang. Gitu. So Charter of Justice ni dia ada tiga. So pertama diorang buat tubuhkan mahkamah dekat Pulau Pinang, lepas tu dia satukan, lepas tu dia tubuhkan pula dekat Singapura, Melaka, Singapura satu, Melaka satu, Pulau Pinang satu. Macam tu. Lepas tu barulah Sarawak dia ada ubah dia punya perlembagaan, iaitu dia dia tubuhkan Kaunsel Negeri. So Kaunsel Negeri ni yang akan buat undang-undang untuk Sarawak. So untuk Sabah pula dia ada majlis undangan dengan majlis kerja, dan diorang lantik Gabenor. Gabenor ni yang akan gubal undang-undang di Sabah. Macam tu. So habislah kita punya chapter 2 untuk part 1. Okay, so that's all for today. Harap-harap apa yang cikgu ajar ni boleh membantu korang. So sebelum cikgu akhiri video ni, jangan lupa like and subscribe. Dan kalau berminat dengan Pusat Tuition Q Ilmu punya online class, still lagi dibuka. Ada subjek sejarah, subjek BI, maths, admaths, fizik dengan kimia. So kalau berminat boleh WhatsApp dekat number kat bawah. So lagi satu, cikgu dengan cikgu Nisa ada Telegram channel. Dekat situ kadang-kadang cikgu dengan cikgu Nisa update pasal sejarah, update pasal math. So mungkin korang boleh tengok link dekat description. So itu je kot. Okay, so good luck for those yang exam. So take care and be safe dekat luar tu. So that's all for today. Thank you, bye. Assalamualaikum.